Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nurul Zahira Muhammad Razi dalam Dunia 11 Pagi. Kes baru COVID-19 global kini mencecah 3.4 juta setakat 18 Julai, meningkat 12% berbanding minggu sebelumnya. Kenyataan Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO melaporkan jumlah kumulatif kes kini dijangka melebihi 200 juta dalam 3 minggu akan datang. Peningkatan berkenaan didorong empat faktor, varian yang lebih mudah tersebar, kelonggaran langkah-langkah kesihatan awam, pembukaan aktiviti sosial dan sebilangan besar mereka yang tidak divaksin. Sementara itu, Indonesia melaporkan jumlah kes baru tertinggi dengan lebih 350,000, meningkat 44% dalam tempoh seminggu. Manakala Britain, lebih 296,000 kes baharu, meningkat 4%. 41%. Jumlah kematian mingguan pula kira-kira 57,000 orang sama seperti minggu sebelumnya. Dalam pada itu, WHO menegaskan cadangan untuk menggantung hak patent vaksin COVID-19 syarikat farmasiutikal terlibat bukan bertujuan merampas hak kekayaan intelektual mereka. Sebaliknya, Ketua Pengarah WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus menyatakan dengan begitu banyak nyawa yang terkorban, keuntungan dan pattern perlu diletakkan sebagai perkara kedua. Beliau bagaimanapun mengesyorkan agar pembuat vaksin ditawarkan insentif lain sebagai ganti. WHO mencadangkan untuk mengetepikan hak harta intelek bagi membantu memenuhi 11 bilion dos vaksin yang diperlukan di seluruh dunia menjelang pertengahan tahun depan. Pengeluar vaksin Biontech dan Pfizer akan menghasilkan vaksin itu di Afrika Selatan bermula tahun 2022. Menerusi perjanjian firma farmaseutikal BioVax akan menyempurnakan proses terakhir fill and finish. Menurut Ketua Pegawai Eksekutifnya Morena Mahuana, apabila siap kelak, BioVac dijangka mampu menghasilkan lebih 100,000 dos setahun bagi diagihkan ke 55 buah negara kesatuan Afrika. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif BioVac, aktiviti pemindahan teknikal, pembangunan dan pemasangan peralatan akan dimulakan segera. Sementara itu, India yang sedang bergelut dengan peningkatan kes COVID-19 kini diancam penyakit kulat hitam. Menyaksikan lebih dari 45,000 kes kulat hitam direkodkan dalam tempoh dua bulan kebelakangan ini. Menurut Menteri Kesihatannya, Barati Paravin Pawar, lebih dari 4,200 orang maut akibat jangkitan kulat mucormycosis itu dengan angka kematian kini melebihi 50%. Terbaru peningkatan kes dikesan dalam kalangan kanak-kanak di Rajasthan. Pakar mengaitkan peningkatan berkenaan disebabkan penggunaan steroid yang berlebihan untuk merawat COVID-19. Di China, sekurang-kurangnya 25 orang maut termasuk belasan penumpang tren yang terperangkap dalam kereta api bawah tanah yang ditenggelami air dalam kejadian banjir di negara itu. Bencana tersebut turut melumpuhkan beberapa bandar dan menyebabkan kerugian bernilai jutaan dolar. Presiden Xi Jinping memaklumkan, keadaan kini berada pada tahap kritikal dan semakin teruk. Kira-kira 200 ribu penduduk sekitar Zhengzhou terpaksa dipindahkan ke kawasan lebih selamat. Menurut saintis, kadar curahan hujan ketika ini merupakan yang tertinggi dicatat dalam tempoh 60 tahun. Di Kanada, beribu-ribu penduduk meninggalkan kediaman masing-masing selepas kebakaran hutan kembali mengganas di Kanada Barat. Berikutan itu, pihak berkuasa British Columbia mengisytihar Perintah Darurat pada Isnin. Lebih 5,700 penduduk diarah berpindah, manakala 32,000 penduduk lagi diletakkan berjaga-jaga. Ratusan anggota tentera turut ditugaskan mengawal kebakaran. Lebih 500 anggota tentera terlibat membantu pasukan bomba termasuk di Manitoba dan Ontario. Datuk Bandar Ashcroft Barbara Roden menyifatkan ia kebakaran terbesar pernah berlaku. Sukan Olimpik Tokyo Brisbane diumumkan tuan rumah bagi Sukan Olimpik 2032. Pengumuman tersebut dibuat Presiden Jatuan Kuasa Olimpik Antarabangsa IOC Thomas Bach. Kali terakhir Australia menjadi tuan rumah Olimpik adalah pada tahun 2000 di Sydney. Sekian berita yang disunting oleh Norizan Omar dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera.